Gebu-gebunya. Jadi tahu lah. Wih. Atas boleh je dia ni. Biasa buka atas tu. Dia ni. Tapi tadi tak nak pergi ke anak dia. Saja je kan. Kena buka. Tak payah. Ya. Okay. Nanti saja bagi dia tak masuk nombak sekejap. Tapi anak dia macam tu. Tapi dia. Hey. Cik. Tak boleh lupa lagi peristiwa dia kencing kat dalam sink. Akak nampak. Nak sit. Andai dia sit. Mami kata sit. Oh, kira you baru dah cantik, sayang kot. You kot. Kan? Ya, dah beli. Uh-huh. Adalah rezekinya. Awesome. Ini yang orang. Kita dia ada dua cara. Baby wipes bulik. Dia tak boleh sabun. Maksud saya, kalau tak disambung, pewangi tu tak boleh banyak sangat. Macam rasa tu. Ya nak, betul juga. Cipu dia tak hidung tau. Hidung. Oh ya ke, tak hidung dia kat hidung lah kan. Tak hidung? Tak. Macam ni. Ini tak lebih sikit. Tak apa. Kicil. Nak jurut mana? Baru kena. Dah lama tak grooming. Rezeki kucing ni memang luar biasa. Ciki, Daddy selepas Daddy dah panggil dah tahu. Ini bidan tu lah. Mungkin dia pernah ternampak
posting je. Oh, posting eh kat Facebook kot. Saya post kat Facebook je. Ada lah orang boleh keluar-keluar. Oh, dia lah. Dia rekomen. Ah, kan, kan. Saya tak ada fikir lah. Saya try lah tanya kot fotografi tu yang terus tanya tu. Lepas tu puan pun ya okey lah. Boleh lah. Dia benda sayang lah nak. Seronoknya. Seronoknya aku tak tengok lagi. Mana suara ni besarnya. Semua takut. Besar. Semua macam. Ganda. Wish. Gila tu. Jom. Saya rasa ni lagi besar ke hari. On heat.